Apakah hukum berkawan lelaki-lelaki dan perempuan meletakkan gambar di dalam Facebook? Dia ada manfaat dia, dia ada benda mudarat ni. Hak mudarat ni letak gambar-gambar yang tidak patut dilihat di luar. Dia benda yang luar tak boleh tengok, dalam tak boleh tengok juga. Benda apa tak boleh tengok luar, tak boleh buat jadi buku. Benda apa hak haram tengok luar, maka buah dalam majalah jadi haram attack. Faham? Macam luar ni kalau orang puang pakai menedahkan aurat. Nak, nampak pusat, nampak punggung, haram tak kita tengok luar. Maka gambar tu dia buah dalam majalah, buah dalam Facebook, buah dalam buku, haram attack. Luar ni kita tengok dia pakai tudung. Nak, tutup aurat apa semua, haram tak? Tak lah, dah kalau dia buah dalam tu haram tak? Ha, tak lah. Dan ni nyebuh hak paling dega. Buat apa pula gibuh dalam tu kau tengok ramai. Nak? Boleh tak kawan dengan orang perempuan niat nak jadikan bini? Boleh ya, niat nak jadi bini. Nampak? Tapi dia ada batas dia lah. Sebab tu Nabi kata kalau mu nak bini, mu tujuan memang nak buat bini, mu pergi tengok dia. Sehingga ulama kata kita itar tak apa, dia tak tahu. Nak? Nak pergi mana? Laju kan ke bila? Nak pergi itar janda tu, tu apa? Oi, mana duk bilang ni? Buat perkara maksiat. Maksiat mana? Ada kitab bawah. Boleh kitab. Dah sungguh dalam kitab sebut. Dan harus mengintai perempuan yang niat untuk dijadikan isteri jika berkenan. Dah itar kat mana? Muka dengan tangan je. Jangan dia mandi. Faham tak? Duk bilang naik tawakok kabu kabak tau kan gitu. Itar dia pergi kedai. Nah, janda tu pergi beli kedai ucik, beli gula. Duk bilang nusuk alik tonggeh. Nusuk. Nak tengok muka, faham? Pokoknya harus, faham tak? Faham apa?